Akbar dihidupkan mikrofonnya. Oke. Halo. Halo. Suaranya yang keras. Halo, halo, halo. Halo. Udah, level 15 kosa kata ya. Oke. Langsung dimulai. Oke. Boleh lihat cek lion. Oke. Kambing. Boleh lihat juga god. Oke. Lion. Betul. Eagle. Betul. Lupa. Talter. Ya. God. Betul. Tidak tahu. Mouse. Salah. Turtle. Ulangi. Turtle. Betul. Ini apa tadi? Ah, lupa. Sorry. Mouse, ya. Yeah. Salah. Turtle. Turtle. Betul. Mouse. Betul. Eagle. Sudah, sudah. Betul. Eagle. Eagle, lion. Betul. Mouse. Betul. Turtle, mouse. Kambingnya apa ya, guys? God. Betul. Turtle. Betul. Ruang tamu. Udah tau. Living room. Okay. Salah. Bathroom. Ulangi. Bathroom. Betul. Dinner room. Dining room. Salah. Living room. Betul. Kitchen. Betul. Bedroom. Betul. Dining room. Betul. Kitchen. Betul. Bedroom. Betul. Living room. Betul. Dining room. Betul. Bathroom. Betul. Komunikasi. Fish room. Fish pond. Ya. Salah. Atap. Betul. Roof. Ya. Salah. Fish pond. Betul. Fish pond. Tidak tahu. Bird cage. Bird cage. Bird cage. Salah. Bird cage. Roof. Betul. Garasi. Tidak tahu. Garage. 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 Salah. Kandang burung. Bird cot. Bird cage. Bird cage. Salah. Garage. Betul. Flower garden. Betul. Kandang burung. Bird cage. Betul. Bird cage. Betul. Fish pond. Betul. Flower garden. Betul. Atap roof. Betul. Garage.
Betul. Laga, nggak tahu. Fans. Salah. Care. Chair. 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 Salah. Lupa. Lupa. Fans. Yeah. Salah. Chair. Betul. Nggak tahu. Front gate. Salah. Nggak tahu. Lupa. Fans. Yeah. Salah. Bentar. Terima kasih. Ya. Kak Umi Lestari dihidupkan mikrofonnya. Sudah, Kak. Apalagi 17 kosakata ya? Iya, Kak. Langsung dimulai. Fishbone. Betul. Roof. Betul. Birdcage. Betul. Garage. Betul. Flower garden. Betul. Window. Betul. Tidak tahu. Terrace. Terrace. Salah. Fence. Betul. Front gate. Betul. Chair. Betul. Terrace. Betul. Terrace. Betul. Window. Betul. Fence. Betul. Front gate. Betul. Chair. Betul. Three. Betul. Five. Betul. One. Betul. Two. Betul. Four. Betul. Ten. Betul. Eight. Betul. Six. Betul. Seven. Betul. Nine. Betul. Fifteen. Betul. Thirteen. Betul. Eleven. Betul. Twelve. Betul. Fourteen. Betul. Fifteen. 17. Betul. 20. Betul. 18. Betul. 16. Betul. 19. Betul. Twenty-one. Betul.
54. Betul. 32. Betul. 69. Betul. 43. Betul. 76. Betul. 30. Betul. 87. Betul. 40. Betul. 98. Betul. 70. Betul. 90. Betul. 50. Betul. 60. Betul. 80. Betul. 80. Tidak tahu. 330. Oke. Okay. Salah. 222. Betul. 544. Ulangi. 444. Betul. 100. Betul. 111. Betul. 333. Betul. Untungnya udah bisa sampai level sampai level 25 ya. Eka. Terima kasih. Ya. Kak Farah. Hidupkan mikrofonnya Kak Farah. Iya, Kak. Benar. Level 1 percakapan ya? Iya. Langsung kita mulai, kalau enggak tahu bisa bilang kata. I am John Smith. Ulangi. I am John Smith. Betul. Yang keras suaranya. Yes, I am. Betul. Hi. No. Salah. Good morning. Betul. Are you Bill Jonas? Betul. Hello. Betul. Yes, I am. Betul. I am John Smith. Betul. Hello. Betul. Good morning. Betul. Are you Bill Jonas? Betul. Good. Thanks. How are you? Betul. Okay. Oh, enggak. Baca. She is very well. Thank you. Salah. Fine. Thank you. Betul. Good afternoon, Mr. Green. Betul. How are you, Helen? Who is Helen? Salah. She
He is very well, thank you. Betul. Lupa kak. Oh, it's Helen. Oh. Salah. Malahnya ada. It's very well, thank you. Betul. How is Helen? Betul. Good afternoon, Mr. Green. Betul. How is Helen? Betul. How are you? Betul. Fine. Thank you. Betul. She is very well. Thank you. Ulangi. She is very well. Thank you. Betul. Sleep well, John. Good night. Good night, John. Salah. See you tomorrow. Hai. See you tomorrow. See you tomorrow. Baca. See you tomorrow. Salah. Good night, John. Betul. Good evening, Mrs. Brown. Betul. How are you tonight? How are you this evening? Are you Salah. This... See you tomorrow. Betul. Gak tahu gak. Goodbye. Goodbye. Salah. How are you this evening? Betul. Goodbye, Bill. Betul. Goodbye, Bill. Betul. How are you this evening? Betul. Good evening, Mrs. Brown. Betul. Good night, John. Betul. See you tomorrow. Betul. Sit down, please. Sit down. Salah. Ini udah bisa, Mela Freddy gak bisa jawab. Makasih kak. Kak Nancy di depan berubahnya. Terus nama siapa ya? Nancy. Nancy, oh iya. Bisa kapan level 1? Iya kak. Langsung kita mulai kalau nggak tahu bisa bilang nggak tahu. I'm John Smith. Betul. Good morning. Betul. What are Bill Jones? Are you Bill Jones? Salah. Yes, I am. Betul. Hello. Betul. What are Bill Jones? Are you Bill Jones? Salah. Hello. Betul. Betul. Salah. Are you Bill Jones? Betul. Hello. Betul. Yes, I am. Betul. I am Jones Smith. Betul. Hello. Betul. Good morning. Betul. Are you Bill Jones? Betul. Good
Good afternoon, Mrs. Green. Mister. Good afternoon, Mr. Green. Salah. How are you, Helen? How is Helen? Salah. Good afternoon, Mr. Green. Betul. How is Helen? How are you? Betul. Fine, thank you. Betul. She is very well, thank you. Betul. How is Helen? Betul. Good afternoon, Mr. Green. Betul. She is very well, thank you. Fine. Betul. Fine, thank you. Betul. How is Helen? Betul. How are you? Betul. Good night, John. Betul. See you tomorrow. Betul. Good night, Mrs. Brown. Good evening, Mr. Brown. Mrs. Benar, Mrs. Mrs. Brown. Salah. How are you tonight? How are you this evening? Salah. Good night, Good night, Miss. Good evening, Mr. Brown. Mrs. Brown. Salah. How are you? How evening tonight? How are you this evening? Salah. Good evening, Mrs. Brown. Betul. Goodbye, Bill. Betul. How are you this evening? Betul. Gak tahu, sir. Good evening, Mrs. Brown. Ganti jalur. Good night, John. Betul. See you tomorrow. Betul. Good evening, Mrs. Brown. Betul. How are you? How evening? How are you tonight? How are you this evening? Ganti jalur. See you tomorrow, Bill. Goodbye, Bill. Perbaikan. How are you? Evening. Katanya udah bisa mereka lihat sini. Kak Fanda di depan mikrofonnya. Ivanda, percakapan bahasa Inggris ya? Ya, Kak. Ya, share. Oke. Jangan kita mulai kalau nggak tahu, bisa bilang nggak tahu. Yes, sure. Yes, I am. Betul.
Yes, John Smith. I am semua John Smith. Ulangi. I am John Smith. Betul. Hello. Betul. Good morning. Betul. Apa? Are you Bill Jones? Betul. Good afternoon, Sir Green. Mr. Green. Salah. Good afternoon. She is very well, thank you. Betul. All right, thank you. Fine, thanks. Salah. Good afternoon, Mr. Green. Betul. Are you? Hmm? Bagaimana kabar? Say. What's up? How are Helen? Are is Helen? How is Helen? Salah. Fine, thanks. Betul. How are you? Betul. How is Helen? Betul. How are you? Betul. Fine, thanks. Betul. How is Helen? Betul. She's very well, thank you. Betul. Good afternoon, Sir Green. Mr. Green. Betul. Good evening, Mrs. Brown. Betul. Goodbye, Bill. Betul. How are you this evening? Betul. See you tomorrow. Betul. Good night, John. Oh. Betul. Panik aku. Silakan. Apa ya? Duh, lupa. Close your book. Silakan. Silakan apa ya? Lupa saya, Kak. Close your book, please. Salah. Berdiri. Please, apa ya? Up. Please up. Duh. Stand up. Okay, stand up, please. Salah. Close your book, please. Betul. Masuk. Masuk kok, Bu. Oh, please. Oh ya, saya lupa. Come on. Come in. Come in. Salah. Stand up, please. Betul. Sit down. Betul. Oh. Please close your book. Coba dibaca. Please, apa ya? They. Oh ya, kalian open your book. Salah. Silakan masuk. Come in, please. Bacanya yang benar. Come in, please. Come in. Oh, salah. Please open your book. Kembali. Open your. Okay. Salah.
Come in, please. Betul. Open your book, please. Betul. Sit up. Sit down. Salah. Ganti jalur. Ya, Kak. Kak Rosma ini di depan mikrofonnya. Baik, Kak. Nomor 15 kosakata. Iya, Kak. Mulai. Turtle. Betul. Mouse. Betul. Lion. Betul. Good. Betul. Tiger. Betul. Bedroom. Betul. Kitchen. Betul. Ruang tamu. Gak tau gak? Living room. Salah. Ruang makan. Enggak tahu gak? Dining room. Salah. Living room. Betul. Bathroom. Betul. Dining room. Betul. Kitchen. Betul. Bedroom. Betul. Dining room. Betul. Bedroom. Betul. Bedroom. Living room. Betul. Garden. Ulangi. Garden. Of flower garden. Salah. Kolam ikan. Gak tau gak? Fish pond. Salah. Flower garden. Betul. Garasi. Gak tau gak? Garage. Grass. Salah. Face pen. Betul. Enggak tahu kak. Bird cake. Salah. Garage. Betul. Roof. Betul. Bird. Enggak lupa kak. Bird cake. Oh, bird cake. Okay. Bird cake. Salah. Roof. Betul. Roof. Betul. Salah. Bird cake. Betul. Roof. Betul. Roof. Betul. Flower garden. Betul. Face pen. Betul. Bird cake. Betul. Garage. Betul. Gate. Front gate. Okay. Salah. Enggak tahu enggak? Teras. Okay. Front gate. Betul. Window.
Betul. Pagar. Oke. Gak tau gak? Fence. Fence. Salah. Oke. Teras. Betul. Chair. Betul. Bench. Betul. Chair. Betul. Front gate. Betul. Bench. Betul. Window. Betul. Teras. Betul. Two. Betul. Five. Betul. Three. Betul. One. Betul. Four. Betul. Ten. Betul. Nine. Betul. Seven. Betul. Eight. Betul. Six. Betul. Twelve. Betul. Eleven. Betul. Fourteen. Betul. 15. Betul. 13. Betul. 20. Ulangi. 20. Betul. 19. Betul. 17. Betul. 18. Betul. 16. Betul. 43. Betul. 65. Betul. 21. Betul. Betul. 54. Betul. Waktunya udah habis. Makasih, Kak. Sekian pertemuan hari ini dari itu. Terima kasih.